Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikatakan kurang berkesan dalam mengawal penularan wabak COVID-19. Perkara itu diulas oleh Profesor Dr. Jomo K. Sundram dalam sidang media darurat memudaratkan ekonomi yang dianjurkan oleh Jawatan Kuasa Merayu Penamatan Proklamasi Darurat di Hotel Tamu, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Menurut pakar ekonomi itu, jika dilihat negara-negara Asia Timur yang lain, mereka menggunakan langkah yang lebih berkesan daripada langkah seperti PKP. Dan kita dapati bahawa kesan langsung, ya, kesan langsung dari segi ekonomi wabak itu bukan seberapa. Ya. Tetapi kesan tidak langsung, iaitu akibat daripada langkah-langkah yang dikenakan oleh pihak kerajaan, itulah yang membawa, yang memudaratkan ekonomi. Ya? Jadi kalau kita lihat apa yang telah berlaku, kita dapati bahawa COVID-19 bermula di negeri China. Itu tidak dipertikaikan lagi dan telah sampai kepada beberapa negeri-negeri jiran yang lain, terutama sekali Korea, Jepun, malah Taiwan, Vietnam, malah ada penuntut-penuntut daripada Kerala di India yang menuntut di, yang mengaji di Wuhan, mereka juga membawa wabak virus itu ke tempat itu. Dan kita dapati bahawa semua tempat yang saya sebutkan tadi, selain daripada bandaraya Wuhan dan negeri-negeri yang provinsi yang sekitar dengannya, iaitu tiga provinsi yang sekitar dengannya, tidak mengenakan perintah kawalan pergerakan. Tidak. Jepun, Korea tidak, Taiwan tidak, Vietnam tidak, Laos tidak, malah negeri Thai juga tidak, dan Kerala tidak. Apa yang berlaku ialah langkah-langkah yang jauh lebih berkesan, iaitu yang kena pada sasarannya. Dan langkah-langkah itu telah berkesan. Hanya negeri-negeri lain seperti Britain, Amerika Syarikat dan negeri-negeri lain yang kenakan langkah-langkah semacam PKP. Dan kita dapati bahawa kebanyakan mereka tidak dapat mengawal keadaan. Hingga baru-baru ini kita dapati ada kemajuan di Britain kerana suntikan vaksin. Dalam sidang media yang diadakan secara maya itu, turut serta memberi kenyataan ialah Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Abdul Samad, Dr. Muhammad Abdul Khalid dan Profesor Dr. Nong Sari Ahmad Radi.